Assalamualaikum sahabat-sahabat Senang Jaya semua. Selamat datang kembali ke channel Senang Jaya. Kali ini kita nak buat resipi tersimple di dunia. Resipi apa lagi kalau pada simple kan? Sardin lah. Alang-alang kita punya sambal penyek hari tu ada lagi. Maklumlah ni resipi masak apa di Bangi. Jadi masak ni memang simple-simple tapi yang pasti sedap. Jadi kalau siapa yang nak masak pagi-pagi dekat family kan, tapi tak mahu ambil banyak masa, boleh cuba buat macam ni. Ni hari tu dulu resepi yang viral tu kan, tapi kita gantikan cili buh tu sampai blend kan dengan cabai penyet. Benda dah ada. Kami kalau travel jauh pun memang akan bawa lah sardin, patuk cacing tu. Lepas tu bawa lah sikit santan, bawa sambal. Kali tu kita bawa sambal cili kan, ibu sambal kan. Kali ni kita bawa sambal penyek pula. Sebab senang nak masak-masak macam ni kan. Lepas tu masukkan je telur. Ayak tu masuk lebih lah supaya kita dia tak terlalu kering bila telur ni masak. Lepas tu siap. Kalau siapa suka gedik-gedik tadi boleh tutup dah. Kalau kami suka dia masak elok. Jadi ni siap dah. Jangan lupa kacau sikit kat bawah, takut hangit sepulut nanti.